Seorang lelaki nyaris kehilangan kedua-dua pergelangan kakinya selepas tersepit dalam lift antara tingkat 1 ke aras bawah dalam kejadian di flat Desa Pinang 2, Sungai Pinang, Georgetown tengah malam semalam. Bagaimanapun, tindakan pantas anggota Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Perak berjaya menyelamatkan bangsa yang berusia 55 tahun itu daripada mengalami kecederaan serius. Ketua Operasi Balai Polis dan Penyelamat Jalan Perak Syahri Mansur berkata, sebaik tiba pihak polis mendapati mangsa yang juga penduduk flat tersebut tersepit di bahagian pintu lift antara tingkat 1 ke aras bawah. Operasi menyelamatkan mangsa dengan membuka pintu lift tersebut menggunakan peralatan khas mengambil masa kira-kira 10 minit. Mangsa kemudiannya berjaya diselamatkan dan kemudian diberikan rawatan awal sebelum dihantar ke Hospital Pulau Pinang untuk rawatan lanjut. So, lu si Xiao dia motorbike lah. So, Xiao lah. Mr. Tan lah ya, Mr. Tan. Mr. Tan bo, nasi. Ingu ye bo, ing kaya di pintu baru. Yo, ada cuy bang tu kan, so. Okay, drop the letter di... Okay, Xiao hui.